Assalamualaikum dan kembali lagi di dalam channel Pemburu Dolar. Hari ini aplikasi baru lagi guys, kita boleh dapatkan Tashen Go e-wallet secara percuma. Untuk aplikasi ini, pertama kali saya nak review guys, dan korang boleh bermain di dalam aplikasi ini secara percuma. Tak perlu modal, hanya perlu jawab soalan-soalan yang mudah. Sebelum saya lanjut ke dalam videonya, pastikan korang subscribe, like, share video ini, tekan butang loceng sekali agar korang tidak ketinggalan dengan video-video yang saya akan upload nanti, dan cek video ini. Hari ini ada satu lagi aplikasi dipanggil Shepati. Kalau korang nak download aplikasi ini, link saya ada sediakan di bawah, klik saja dan download. Yang pertama sekali korang kena register terlebih dahululah, masukkan email korang, nomor handphone, masukkan password atas dan bawah ni pastikan sama. Lepas tu di bawah ni korang masukkan referral code kalau korang nak. Kalau tak nak masukkan pun tak apa. Jadi sekali saja boleh masukkan code tersebut di bahagian ni. Oke guys, saya dah register tadi akaun saya di dalam aplikasi ini. Jadi korang boleh dapatkan ganjaran di dalam aplikasi ini. Korang pergi di bahagian reward di bahagian tengah ni, dan ganjaran yang disediakan ada banyak guys, dan paling penting kita boleh dapatkan Tashen Go e-wallet di bahagian ni. Duit ini korang boleh keluarkan di bahagian ni, klik saja redeem nanti kalau korang dah ada baki poin yang mencukupi. Jadi di bahagian ni kita tengok notice. Oke, cara untuk redeem mudah saja, korang cuma klik to redeem. Nanti korang akan dibawa ke halaman Tashen Go e-wallet korang, dan otomatik korang follow saja semua caranya di bahagian ni. Nanti korang akan dapatkanlah top up tersebut. Dia ada tunjuklah cara untuk redeem di dalam handphone dan menggunakan komputer di bahagian ni. Jadi kita nak tengok di bahagian ni cara untuk redeem. Oke, kalau kita tengok setiap ganjaran di bahagian ni guys, kita perlu kumpulkan baki poin di bahagian ni. Kalau nak redeem Digi, Selcom, Hotlink, U-Mobile, Yes, XOX, ataupun GrabFood, MyDin, semuanya boleh di dalam aplikasi ini. Dan setiap nilai ini kita perlu kumpulkan poin yang tertapat di bahagian bawah ni guys. So untuk nilai RM10 Tashen Go e-wallet, kita kena dapatkan 1720 poin. So korang boleh pergi di bahagian misi ni, mission, klik saja. So di sini akan ada tugasan-tugasan yang korang kena buat. Kalau kita tengok yang pertama ada video research. So korang aktifkan sahaja di bahagian ni. Lepas tu go to user profile page. Di bahagian ni korang kena isi dulu nama penuh, jantina, tarikh lahir, nombor handphone, email. Saya isi sekejap guys. Kalau dah isi semua maklumat di bahagian ni, korang klik sahaja tanda right. Okay, notice the data can only be update again 60 days. Jadi dalam masa 60 hari macam tu, barulah korang boleh update lagi. Jadi begitu sahaja guys. User profile updated. So kita tutup sahaja. Okay, di bahagian ni korang klik sekali lagi. Kalau kita baca guys, kita boleh dapatkan 600 point untuk setiap bulan dengan melihat video sahaja. Kita klik di bahagian ni, kita try. Oke, di bahagian ni video research, kita klik join. Oke, kita klik di bawah ni. Oke, kita pilihlah soalan tersebut. Oke, tak di bahagian ni 1999. Kita jawab semua soalan yang dia minta, guys. Yang ini dia tanya kita punya pendidikan. Yang ini dia tanya kita punya pekerjaan. Yang ini pun dia tanya pasal pekerjaan, guys. Oke, dah jawab. Thank you for your participants. Jadi kita klik finish. Jadi otomatis korang dah sertai tadi untuk ganjaran 600 poin dengan lihat video. Korang tunggu sajalah video-video tersebut muncul. Jadi di bahagian ni, ada banyak lagi tugasan guys. Sebagai contoh kita pilih yang pertama ni. Oke, kita klik join. Oke, kita jawab saja soalan yang dia minta.
Jadi kurang lihat betul-betul guys, saya jawab. Oke, saya sudah berjaya jawab ke semua soalan tersebut. Kita try tengok adakah saya dapatkan ganjaran poin tersebut. Kita close. Oke, automatic muncul macam ini, kita close sahaja. Oke, kalau kita try tengok poin tersebut adakah bertambah ataupun tak. Perasan tak guys, sudah bertambah menjadi 34 poin. Setelah saya jawab tadi satu soalan survei di bahagian ini. Jadi korang pilih lagi survei yang korang nak di bahagian ni guys. Sebagai contoh di bahagian ni. So korang klik join. Korang jawab lagi survei ni macam biasa. Oke, saya dah habis jawab untuk survei tadi. Kita try cek adakah poin tersebut saya dapatkan. Mission complete. Jadi, kalau kita tengok di bahagian ni, oke, poin saya dah bertambah menjadi 60. Jadi, mudah saja guys. Korang jawab saja survei di bahagian ni untuk dapatkan sehingga 1720 poin. Itu cara yang pertama untuk dapatkan poin di bahagian atas ni untuk membolehkan korang keluarkan duit Tashengo e-wallet. Dengan dua survei sahaja saya dah dapatkan 60 poin. Jadi untuk dapatkan 1700 poin ni, korang kena jawab survei dengan kerap. Kalau tak nak jawab survei, korang boleh invite rakan korang guys di bahagian ni untuk dapatkan 1800 poin untuk satu orang. Kalau kita klik masuk, okay, dia akan bawa kita ke halaman macam ni. Jadi apabila kita invite rakan kita di bahagian ni dan mereka menggunakan kod referral korang di bahagian ni, korang boleh dapatkan ganjaran tersebut. Asalkan rakan korang tu mengikuti di bahagian ni step pertama, step kedua, step ketiga, step keempat, step kelima. Nanti korang dapatlah ganjaran sebanyak 180 poin untuk satu orang yang berjaya korang invite. Jadi kalau tak nak invite orang guys, korang kena jawab survei selalu di bahagian ni. Setakat ini itu saja di dalam aplikasi ini guys. Yang ini pula saya tak pasti, join collaborative project ini korang boleh try sendirilah. Mungkin ini untuk bekerjasama dengan pihak aplikasi. Saya tak tahu macam mana, tapi tak penting pun di bahagian ini. Yang penting korang tahu di bahagian jawab survei ini, ganjaran di bahagian ini kalau nak redeem kena ada 1720 poin. Kalau nak cepat, korang boleh invite rakan korang di bahagian ni. So, inilah aplikasi yang terbaru yang korang boleh mainkan. Hanya menjawab survei saja, korang boleh keluarkan duit Tashengo e-wallet. Jadi, kita jumpa next video, guys.
Semoga video ini memberi info kepada korang. Assalamualaikum and peace.